Assalamualaikum Kak Mulia. Hai. Saya nak ucapkan selamat berpencen. Khabar balik kampung tu. Jangan lupa kalau jumpa tu. Tegur-tegur lah Dan kan. Yalah nyombong pula. Kan kita sewari kan. Berapa hal. Semoga Kak panjang umur lah. Terima rezeki selepas ni. Kesihatannya baik. Jangan lupa kami di sini eh. Okay, bye.